Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak diminta oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN untuk membayar 1.5 bilion ringgit. Menurut laporan The Edge Market, bil untuk tempoh 2011 hingga 2017 itu merupakan jumlah lain dari cukai pendapatan yang sudah dibayar ahli parlimen Pekan itu selama 7 tahun. Sumber yang dipetik laporan itu berkata, Najib sudah dimaklumkan berhubung perkara berkenaan melalui surat yang dihantar LHDN kira-kira seminggu lalu. Menurut sumber itu lagi, siasatan LHDN mendapati Najib belum mengisytiharkan pendapatan kira-kira 4 bilion ringgit dalam tempoh itu, termasuk 2.6 bilion ringgit dalam akaun pribadinya sebelum ini yang didakwa berpunca dari 1MDB. Najib bertegas bahawa 2.6 bilion ringgit itu adalah dari derma keluarga Diraja Arab Saudi. Pakar cukai dipetik berkata, tanpa perlu mengambil kira sama ada wang berkenaan dicuri atau diderma, ia masih dianggap boleh dikenakan cukai dan adalah kesalahan untuk tidak mengisytiharkannya sebagai pendapatan. Najib kini berdepan 42 tuduhan jenayah dan daripada jumlah itu, 10 tuduhan berhubung SRC International bekas syarikat subsidiari 1MDB. Tuduhan itu termasuk 3 dakwaan pengubahan wang haram melibatkan 42 juta ringgit pecah amanah dan penyalahan gunaan kuasa. Pada 8 Februari lalu, pihak pendakwaan menambah 3 lagi tuduhan pengubahan wang haram terhadap Najib melibatkan dana 40 juta ringgit yang didakwa diterima pada 8 Julai 2014. Najib juga akan berdepan dakwaan berhubung 1MDB pertengahan bulan depan.